Mana molek bayar zakat ko individu ko, ko majlis agama. Terpulih kepada kita. Ulama khilaf. Sama ada kita nak bayar zakat direct, kita bayar direct. Boleh? Ataupun nak bayar kepada majlis agama. Oh, majlis agama tak bayar menurut gitu. Macam-macam lah. Apa punya syarah dia, apa dia ni. Ha, terpulih kepada demo. Demo rasa nak bayar ke dia pun boleh. Tak si bayar, nak bayar direct pun boleh. Harus berlaku. Ada ulama kata, afdal bayar kepada majlis agama. Ataupun baitul mal lah kita kata. Kerana dia boleh bagi lebih rata lagi. Ikutlah mana-mana pun terpulih kepada kita. Ada sebab alasan masing-masing.